Okay. Tak makan paru. Alfi Iskandar. Nak, sedap ke? Sedap. The best. Dia just nice je rasa dia. Tak pedas sangat. Tak keras, lembut. Boleh tahan 2 tahun. Boleh makan terus. Tak payah masak lah tau. Tak payah tumis-tumis ke apa. You all boleh terus makan saja. Malam pun cantik. Ya ke? Terima kasih. Ni muka-muka saya dah nak tidur ni. Best of luck for GV. Terima kasih. InsyaAllah. InsyaAllah, insyaAllah. Terima kasih atas doa-doa you all semua. Aduh. Okay. Cantik juara gezgar Waganza aku malam tadi. Terima kasih. Malam tadi cantik kan? Tu makeup daripada Shaim Han dan juga daripada baju daripada Has Fitri dan style by Bu by Abu lah. Terima kasih. Ayan sekolah ke? Mestilah, takkanlah ponting pulak. Kak Nana malam tadi best sangat-sangat. Terima kasih. Terima kasih. Thank you. Kak Nana sebut nama saya sekali. Hai Nasrun Fadli. Jangan lupa. Siapa yang bagi itik ni? Terima kasih. Intan yang bagi. Terima kasih. Ada promo. Betul green tea latte. Sekarang ni tengah promosi. Harga dia daripada RM24.90 menjadi RM20.90 sahaja. Malam ni. Sesat-sat je lagi kita. Tak lama kita buka tau harga ni. Harga tengah murah ni. Harga tengah promosi, you all bolehlah terus membeli beli kat Nana punya sambal, okay? Ada COD tak? Ada. COD pun ada. Kita dah buka option COD. Ha, boyfriend chat ke? Bukan. Mana-mana ada boyfriend. Boyfriend pun tak ada. Terima kasih bergambar di Rolls Royce. Oh, terima kasih kembali sama-sama. Mana jangan tukar stylist tau. Ha? InsyaAllah, insyaAllah. Macam biasalah kan. Yang biasa dengan kerja dengan Kak Nana je lah kan. Ada time kita pakai Abu, ada time kita akan pakai Lume. So, Kak Nana memang dengan mereka je lah. Kak doakan Nana berjaya hingga top 3. Amin. Ya Allah. Terima kasih lah atas doa-doa you all semua kan. Kak Nana nombor 1 di hati saya till when. InsyaAllah. InsyaAllah. Nak sign dekat kotak? Boleh. Boleh saja. Kak, good luck for all star Gegar Waganza. Terima kasih. Jaga kesihatan. Okay, insyaAllah. Salam Kak Nana. Pedas tak paru goreng belada? Tanya je. Cik Nurul, dia tak adalah pedas sangat. Dia macam pedas yang boleh diterima. Tak adalah pedas sangat. Just nice je. Pertengahan. Moga-moga minggu ni top 5. Amin. Amin, ya Allah. Tak apa. You all cakap je. Benda ni doa kan. InsyaAllah. All the best mother. Terima kasih. Cepat-cepat beli sebab set lagi Kak Nana nak tidur. Set lagi kalau Kak Nana nak tidur dah habislah harga ni. Time-time yang ada harga tengah murah ni korang kena grab. Sebab takkan rugi punya. Confirm sedap. Sebab ramai yang dah beli semua pun cakap sedap. Tengok. Siapa yang pernah beli diorang akan komen sedap dan diorang akan repeat. Malah ada yang setiap kali Nana buat live, dia beli. Setiap kali Nana buat live, dia akan beli sambal paru ni. Sebab sambal paru ni dia tak rugi kalau beli. Tahan 2 tahun. Lama tau. InsyaAllah. Juara. Bukan top 3. Wow. MasyaAllah. Kita aminkan segala doa-doa yang positif. Ya. Semoga kalau baik perkataan you all untuk Kak Nana tu, perkataan itu akan balik semula pada orang yang mengucapkannya. Betul tak?
Muka Nana masih tak cukup tidur. Bukan tak cukup tidur, dek. Sebab makeup akak tak ada hari ni. Akak tak makeup hari ni. So, muka memang agak... Biasalah kalau tak makeup, muka bisa sikit. Bisa sikit je lah. Bila dah makeup, muka tu kembali cantik. Faham? Bukan 2 tahun Nana, 2 jam pun dah habis. Betul tu kan. Itu yang kata memang paru-paru ni boleh tahan 2 tahun. Tapi rupanya 2 jam pun tak boleh tahan ya, kalau korang beli. So maknanya apa tu dik? Sebab sedap. Ya, sebab sedap. Ha. Akak sentiasa tunggu Ahad untuk juara gegarku ini beraksi. Terima kasih Kak Sherry. Love you. sedap berbenur. Terima kasih. Sedap le. Thank you. Kita beli nanti anti. Oh. Siapa pula yang panggil kita anti ni? Umur awak berapa? Panggil kakak anti. Kak Nana sangat-sangat sedap sampai baru tu nak repeat lagi. Alright. So, kalau you all nak repeat, you all repeat sekarang. Sebab apa? Apa sebab sekarang ni tengah murah kan? Harga dia RM20.90. Hari ni untung RM4. Kalau beli selalu, harga dia RM24.90. Okay? Umur kita 20 lah aunty. 20 tahun. 20 tahun panggil aunty eh. Boleh lah dek. Anak buah akak pun umur 20 tahun juga eh. Ni sambal paru. Ni sambal paru eh. Sambal paru saya buat sendiri. Siapa yang nak rasa masakan saya boleh lah. Okay. Boleh lah beli. Tekan kat beg kuning sebab harga tengah cerah. Bak kata Nana punya bahasa cerah. Ya. Jaga kesihatan. Ya, yeah, insyaAllah. Nak tanya, podeh ke tak? Okay, DJ Rul, tak podeh pun lah. Dia podeh itu pertengahan saja. Okay, Sarina Ahmad, terima kasih. Sarina Ahmad kata, done order. Yes, thank you. Nanti lagu temberang buat gedik-gedik tau. Okay. Siap, gedik-gedik nanti. Jangan korang pula rasa, alamak. Ni ke Kak Nana? Jangan rasa macam kejut pula eh. InsyaAllah kita cubalah mana yang termampu. Tapi jangan gedik sangat. InsyaAllah. Kena kasih panas. Sedap Kak. Ini sebenarnya tak payah panaskan pun tak apa. Korang makan terus je. Kita dah bagi senang. Korang pula nak susah-susah nak panaskan, nak apa, nak apa, nak panaskan lah, nak tumis lah, tak payah tau. Ini mesti sedap temberang. Kasih sikit cinta hanya sandaran. Gedik-gedik comel, bukan gedik-gedik seksi. Oh, macam gitu. Mana rupa dia? Contoh macam mana contoh? Hafiz bagi rose. Terima kasih Hafiz. Banyak awak bagi ya. Thank you, thank you, thank you. Banyak betul. Thank you. Thank you Hafiz. Siapa bagi Legenda eh? Apa nama ke? Apa ke nama ni? Ju Legenda. Oh, Jamsari pun hantar rose. Oh, banyaknya. Terima kasih. Bini Akmal pun hantar Jamsari, hantar rose. Terima kasih. Actually Kak Nana memang suka bunga tau. Rasa macam bila orang hantar bunga tu kita rasa kita disayangi sangat. Gitu. Teman dari Johor nak order tapi tak ada beg kuning. Masalahnya dia kat Singapura tengah kerja. Dia macam mana?
kalau yang duduk luar daripada Malaysia memang tak ada tau. Memang tak ada, apa kata orang tu? Tak ada apa ni? Tak ada baik kuning lah. Eh, baiknya korang, rajinnya korang. Hantar bunga. Terima kasih tau, thank you. Ah, tu pasal tak ada beg kuning. Ah, itulah kalau yang luar daripada Malaysia memang tak ada beg kuning. Alright, alright. Okay, okay, Sherry. Yes, yes, yes. InsyaAllah. InsyaAllah. Saya masak dan saya jual. So, you all boleh lah. Nak rasa sambal yang Nana buat, silakan. Bagi lion lah, Hafiz. Hafiz kata ni ada orang suruh bagi lion. Abang Jemaah dah pesan tidur awal. Baik, baik. Betul. Alah, Kak Nana bukan nak bunga yang situ. Kak Nana nak bunga dalam ni, dalam TikTok. Ya, duh, bagi lion lah. Lion. Wow, Hafiz, banyaknya awak bagi. Macam mana awak boleh bagi banyak-banyak ni? Awak tekan banyak-banyak lah ya. Bos saya suruh bagi gift. Oh, ya ke? Thank you, Hafiz. Terima kasih pada bos awak. Okay. Terima kasih. Alright. Good luck untuk GV, Nana. Terima kasih. Okay, kelakar lah korang ni. Comel. Berbual lah korang sesama korang kat dalam tu eh. Kak Nana, minggu ketiga GB10 buat yang terbaik. InsyaAllah, kita memang sentiasa buat yang terbaik. Kita selalu push limit kita. Okay, don't worry. Jaga suara tu. Memang sebab tu Nana, kalau Nana cakap, Nana cakap perlahan je. Kalau korang dengar macam so romantic kan. Rasa macam nak tidur kan. So, minta maaf eh. Nana kena cakap so slow. Nana cakap so slow saja eh. Boleh eh. Boleh dengar eh. Clear tak? Clear eh. Okay Zamel. Risau betul korang eh. Jangan risau. InsyaAllah. Kenapa letih sangat? Dia bukan letih sebab tak make up. Selalu kalau Nana make up, Nana pakai eyeshadow kat mata. So, mata Nana jadi besar. So, bila tak pakai, jadi macam kuyu aja kan? So, kita kena cakap slow saja, right? Slow, slow, steady, romantic. So, kalau korang rasa macam korang nak tertidur dengan suara Kak Nana, silakan. Ya? Yeah? Dengar, ya? Yeah? Kan dia macam macam suria cinta macam tu. Kita cakap slow je. Korang suka kan cakap slow pun okey, betul tak? Macam DJ radio. Betul. Ya, ini bukan DJ Lin tapi DJ Nana, betul. Madu punya mic merah. Dia tengah dalam proses pemulihan. Betul-betul. Tak make up lagi cantik. Terima kasih. Mana headphone? Kenapa? Cakap slow-slow sebab nak jaga suara. Okay. Pelan sangat ke? Kan alhamdulillah saya tak tidur time kuliah tadi. Oh, ya ke? Korang janganlah tertidur kat dalam kuliah. Kan tak faham pula cikgu tu ajar apa, kan? Ha. Tak payah cakap kita nak main tenung-tenung. Tak ada harga 18 ke? Tak adalah. Hari ni kita terus open RM20.90 je. Bagus. Kak Nana memang baik saja suara tu. Bagi slow. Romantik. Bagi korang tertidur. Sedar-sedar je korang macam tertekan, terbeli pula kat Nana punya sambal ni. Sambil tidur. Gitu.
slow lagi kak. COD ada, COD kita dah buka dah. Kita dah buka COD, jadi siapa-siapa yang nak COD boleh tekan dekat dekat situ lah, apa nama tu, dekat beg kuning ya. Ah betul. Jadi kita kita cakap romantik saja ya. Kak Nana yakin korang semua dengar apa yang Kak Nana cakap. Oh, terima kasih dengan suara Nana cakap pemerdu katanya. Macam mana Nana cakap, macam itulah Nana menyanyi. Nana sihat? Nana ke? Betul, Nana. Pakai head voice? Janganlah macam tu. Tak boleh pakai head voice. Tak sesuai lah pakai head voice. Kan pening pula korang dengar macam, hey, annoyingnya cakap pakai head voice. Oh, you nak suara ni? Harfani, terima kasih. Terima kasih kerana mantap dalam GB semalam. Terima kasih. Alhamdulillah. Kak Nana boleh tak say hi kepada Akak Aminah Mukris? Hi. Dah say hi dah. Tak sempat nak baca nama penuh dia sebab dia dah naik. Macam robot. Terima kasih. Kalau lihat kisah Kak Nana dari mula masuk GB sedih, harap juara kali ni untuk Kak Nana. InsyaAllah Kak Nana pun sedih ingatkan kisah-kisah lama kan. Tapi Alhamdulillah kita bersyukur, bersyukur apa adanya. Okay, cepat you all, sekejap lagi kita akan buka lagi 5 minit saja untuk harga RM20.90. Set lagi Kak Nana nak tidur. Nanti dah tidur, harga akan back to normal. So hanya dalam live ni je you all akan dapat harga RM20.90. Kalau selepas live ini you akan dapat harga yang asal harga original, okay? Terima kasih Tia Chaya, thank you. Sweet dream, nanti mimpi jadi juara. Okay, kita boleh bermimpi kan buat lagu Aina Abdul tu. Dan terus bermimpi. Kita akan terus bermimpi. Bermimpi. Sehinggalah ianya menjadi kenyataan. Amin. Kita dah memang juara GV2 lah kan. Tapi kali ni memang tough. Jadi kita pun tak tahu. Kita pun tak boleh nak duga siapa sebab setiap minggu, sebab dia ada banyak minggu kan. Minggu-minggu tu mungkin kedudukan tu akan berubah. Kita tak boleh nak predict awal-awal. Everything can happen. Ya. Yeah? Betul. Yeah. Cepat. Sambil-sambil membebel tu, Kak Nana nak korang tekan dekat beg kuning tu untuk beli Kak Nana punya sambal ni. Sambal ni harga dia tengah murah. Hai, siapa yang panggil kita tu? Alah, rindulah Kak Nana. Hah? Rindu Kak Nana. Kok free Kak Nana sampai final? InsyaAllah. Doakanlah untuk Kak Nana. Rajin-rajinlah doakan untuk Kak Nana, kan? Gombak hadir. Oh, orang Gombak pun ada. Okay. Orang Gombak pun ada. Okay, betul. Paru goreng ni crispy ke lembut? Paru goreng ni dia lembut saja. You all boleh tengok sendiri dia punya texture dia. Ha, nampak tu. Juicy-juicy dia. Minyak-minyak dia tu kan yang buatkan dia nampak begitu menyelerakan. Nampak? Memang ini makanan favourite Ryan. Kalau Kak Nana hari tu agak tak sempat nak masak, busy dengan GV kan. Sebab GV ni dia punya jadual agak pack. Sabtu Ahad tu memang pack. So Kak Nana tak sempat nak masak. Jadi apa lagi? Masak nasi, bagi je lah dia makan paru ni. So dia pun boleh ambil makanan sendiri kan.
Yang ini berguna untuk ibu-ibu kan yang macam apa? Yang macam tak sempat nak masak ke, you all kena ada sambal paru ni dekat rumah masing-masing supaya kalau time-time emergency, you all boleh pakai ni je. Makan ni je. Ha, hidangkan dekat family ke untuk anak-anak kan. Thank you. Alhamdulillah. Terima kasih. Safwan Sufri, happy birthday dekat awak. Hari ni birthday awak ya. Okay, selamat hari jadi kepada semua yang menyambut hari jadi hari ni. Semoga panjang umur, dimurahkan rezeki, berjaya di dunia akhirat. Okay. Serpi version Nana yang terbaik. Terima kasih. Alhamdulillah. Kita cuba bawa mengikut style kita ya. Orang Felda Jolai ah tu deh Ryan. Sempat dia. Dah pun makan joget pula. Tiba. Mr. X. Oh, hi Mr. X. Kak Siti, salam saya peminat akad dari Brunei. Hai Wan Muhammad. Ryan sihat ke? Sihat. Dia tak nampak tu. Ha. Ayan joget temberang katanya. Okey, korang semua nak tidur ke? Oh, ya kan Kak Nana saja. Oh, yang tidur awal. Rupanya dia pun tidur. Memang dah berumur dah. Gila. Kalau tak berumur macam mana pula Ryan tu dah 15 tahun. Takkanlah Mama sebaya dengan Ryan pula. Nampak. Cantik dress Nana semalam. Terima kasih. Podeh tak tu Nana. Sebona. Yang sebona eh Zambi. Tak adalah podeh Bona pun. Semua orang pun boleh makan. Anak Dan yang umur 15 tahun pun boleh makan. Ha, takkanlah kita yang dah tua-tua ni tak boleh makan podeh kan. Ha. Melainkan kalau kita... kita macam ada masalah apalah macam tak boleh makan pedas at this moment ah macam tu yelah kan. Macam Nana sekarang Nana tak boleh makan pedas sebab Nana tengah on medication suara kan. Tengah cleanse vocal. So tidak boleh makan benda-benda yang pedas, minyak-minyak untuk sementara waktulah. Kan untuk sementara waktu dah okay, boleh makan balik. Tak ada masalah. Mr. Tyson follow the live creator. Wow, ada Mr. Tyson eh. Thank you Riz Jajan dah beli katanya. Thank you so much. Kak Nana saya minat lagu Arah Cinta. Terima kasih Aida. Okay. Nurul. Apa? Tak sempatlah Kak Nana nak baca eh. Mana yang tak sempat Kak Nana baca. Kak Nana minta maaf. Izzat Official. Hi. Izzat Lazim ke tu? Kan. Kira Liana dan beli. Thank you Kira Liana. Nama sedap nama dia. Lebihkan makan sup-sup sayur. Ya Ayid, terima kasih. Kak Nana berapa pun still sayang Kak Nana the same. Oh lah, so sweet. Betul. Jaga makan Kak Nana berpantang janji kami nak jana juara. InsyaAllah. Kak Nana akan buat yang terbaik untuk you all. Kak Nana akan buat yang terbaik. Kak Nana berada dekat Gegar Berganza ni pun because of you guys yang support Nana. Okay. Nana berada dekat situ untuk you all. Untuk hiburan you all setiap minggu. Sehinggalah minggu Kak Nana, berapa minggu yang Kak Nana berada kat sana. Harap-harapnya sampai ke final kan. Tapi tak apa, kita tak payah fikir di masa hadapan. Kita just focus week by week ya. Yeah? Betul. Dah ready ke? Okay, actually hari ni kan baru kita dapat lagu semalam. So hari ni kita dah draft lah macam dah belajar sikit-sikit lah. Dia tak boleh lah macam sepanjang masa kena praktis, nanti suara akan rosak juga kan. So dia kena tengok kepada badan lah. Kalau badan larat nak
practice kan lama, okey. So kalau macam nyanyi sikit, lepas tu kalau nyanyi sikit lepas tu kita rasa macam tak boleh dah nak nyanyi, dah stop. Macam itulah. Ya, yeah, jadi menyanyi ni you all ingat senang ke? Susah tau. Kita nak bagi nak hibur kat anda semua, preparation dia kena banyak. Preparation dia vocal warm up, lepas tu makeup siap-siap awal. Yes. Betul, practice makes perfect. Betul. Itu tak ada yang tak betulnya. Betul sebetul-betulnya. Tapi janji Nana kena nari. Oh, boleh. Sempat eh reply WhatsApp jap, kejap. Good luck Nana. Terima kasih lah Lemon Swam. Sebenarnya air batu ni boleh je kalau nak minum. Cumanya kalau masa show tu kan, 2-3 hari tu cuma tak nak kena sesama je actually kan. So boleh je kalau hari biasa bagi Nana okey je. Ais untuk Nana okey lah. Wah, ni betul-betul santai ni. Try bawa lagu ni 9. Sama paru ni tak adalah pedas sangat tau. Okay, sama paru ni tak pedas sangat. Kalau macam yang tak tahan pedas tu boleh lah, boleh makan. Dalam 10 tu 5 je. Tengah-tengah. Dia taklah pedas sangat. Taklah tak pedas langsung. Ha, macam tu. Chef pun kata Nana punya paru sedap. Terima kasih. Amboi, kalau awak nak keluar, awak keluarlah. Siapa yang nak keluar, keluarlah. Kan kena tidur awal kan, mungkin besok sekolah ke apa. Boleh, silakan. Nana nampak macam penat sangat. Penatlah kan, sebab semalam kita baru lepas battle kan. Battle dengan diri sendiri kan. Of course lah, sebelum perform mestilah kita kena biasa, apa kata orang tu, practice, rehearse line by line. Jaga pernafasan. Nah, so maknanya benda tu semua macam bagi cabaran jugalah. Kan? You all ingat apa? Senang ke? Susah tau nak lagi bertanding ni kan. Dia punya apa kata orang tu, cabaran dia sangat kuat. Tau. Macam mana nak join fan club Nana? Okay, siapa nak join fan club Nana boleh follow Siti Nurhana FC punya TikTok. Pun ada kat dalam ni. Okay. Kalau korang just boleh berhubung je dengan orang Siti Nurhana FC tu, dengan kita punya admin. So nanti kita akan bagi tahulah macam mana nak join. Boleh DM Siti Nurhana FC, betul. DM Siti Nurhana FC and Siti Nurhana FC akan get back to you guys. Yes. Nana otai, insyaAllah kau ada joki. InsyaAllah kan, kita mana tahu masa depannya tak? Siapa yang suruh yang perlu kamu ni? Dah malam-malam lah dia, akak nak kena jaga suara. Saya beli paru akak. Tak dengar, apa ni? Nana fighting to GV next week. Thank you, Drasminias. Okay, by the way, thank you pada semua yang fan-fan club kat Nana yang datang setiap minggu. Di setiap minggu, kita akan bertukar-tukar lah. Kita bagi peluang juga, kan? Mungkin ada yang dah datang, yang tak pernah datang, nak datang. Macam itulah.
InsyaAllah. Kan semalam saya nampak coklat Ferrero Rocher. Kan? Nampak delicious kan? Macam, yelah goal semua kan? Nana minggu depan nyanyi lagu apa? Lagu Temberang. Allah mudahkan urusan Nana. Terima kasih Fiza Yaakob. Betul. Oh, Suki orang Negeri Sembilan ke? Tak apa, tak tahu pula dia orang Negeri Sembilan. Tak sempat berbual dengan dia. Guru vokal Nana guru vokal Nana, Nana sebenarnya belajar sendiri juga based on cikgu-cikgu vokal yang Nana pernah pergi sebelum ni kan. Mother, next week all out. Okay, jangan risau. Eh, jangan risau. Yang korang terkejut pula. Okay, so sekarang ni siapa yang tak masih belum beli sambal Nana boleh terus tekan dekat beg kuning tu, beg kuning tu. Okay, sebab sambal ni sebenarnya banyak yang kalau korang beli banyak-banyak untung lah. Sebab biasanya kalau hari selain daripada kat Nana live ni harga dia akan jadi RM24.90. Tapi hari ini sepanjang kat Nana live ni harga dia hanyalah RM20.90. Jadi korang akan untung dalam RM4. Makanya you all kena dapatkan sekarang, dapatkan segera, takut nanti habis kita tak buka banyak. Sambal ni kalau you all boleh macam nak pergi overseas ke kan, macam nak travel, nak pergi camping ke apa, bawa sambal ni sangat mudah. Sebab dia boleh makan dengan roti. Macam biasanya lah kan, kalau kita pergi camping ke apa kan, tak sebanyak masa je kita nak masak je kan. Kita mesti nak santai-santai tengok pemandangan dekat apa, pemandangan yang ada kan. So bawa ni pergi camping setiap minggu kan, macam kalau you all keluar camping ke nak pergi travel ke, bawa. Sebab dia kotak and then kita dah seal tau macam ni. So kalau letak dalam luggage pun dia tak akan tumpah. Seal dia begitu kukuh ya. Jadi bagi kat Nana tak rugi beli sebab dia tahan 2 tahun. Maknanya 2 kali raya kau boleh makan. Kalau betul-betul korang nak jimat lah kan. So ni boleh makan dengan lemang, boleh jadi dia boleh jadi gantikan rendang rendang pula. Boleh jadi pengganti lemang dengan ketupat. Berapa lama boleh tahan kalau dah buka? Dia kalau dah buka biasanya tak tahan lama. Korang lah, korang tu mesti akan habis kan. Tapi kalau nak simpan boleh je dalam 2 hari macam tu. Masuk peti ais lah, lepas tu you panaskan balik macam biasa. Olinda Shop kata double E sedap sangat. Thank you. Paru ni dia berat dia 180 gram sahaja. Nak sangat Nana jadi juara. Oh, Nana pun nak juga tapi kita cubalah. Raya nak kai masuk je habis mama punya lighting. Nampak tu lighting dah datang balik dah. Ya. InsyaAllah. Suka tengok mata kat Nana comel. Sebab kita tak make up hari ni. Jadi mata kita agak kecil sikit. So orang kata macam ngantuk ke tu kan. Paru ni adalah lembut. Ya, selembut-lembut hati kat Nana. Tengok, tadi penuh dah dimakannya Dek Ryan. Sambil-sambil dia jalan pergi dapur tu, dia makan, dia singgah, ada tol. Tu dah makin sikit. Dia boleh gatah macam tu je. Kalau kita pagi-pagi kan, macam malam nak breakfast ke apa kan, dah korang makan macam tu je lah ya. Sebab dia tak adalah pedas sangat. Pedas je pun boleh
diterima lah kan. Kak tak penat ke? Penat juga. Tapi kita nak cari duit, nak cari rezeki, nak meniaga kan. So kita buat lah. Dan plus Kak Nana nak appreciate you all semua yang banyak bagi support kat Kak Nana. So sebab itulah Kak Nana jual hari ni harga yang murah ya. Kalau tak harga ni RM24.90. Hari ni RM20.90. Jadi sebelum Kak Nana nak end live ni, korang masih sempat lagi lah kalau nak beli sambal Kak Nana ni. Kejap lagi Kak Nana nak tidur dah. Besok Kak Nana punya jadual very packed, you know. Pergi meeting, pergi sana, pergi sini. So Kak Nana kena tidur awal. Dan hampir-hampir kita nak tutup dah penjualan ini. So sementara masih lagi Kak Nana live ni, you all cepat-cepat beli. Kelakarlah korang ni, komen-komen korang ni. Nak baca pun macam, kalau Kak Nana senyum tu maknanya komen korang tu segan nak baca eh. Sekejap. Nyanyi, nyanyi Isabella sikit. Dalam malam ni. Tak sabar nak tengok Kak Nana dancing, okay. Sabar dulu. Okay, Nana dah makan ke? Nana dah makan. So hari ni kita, Nana tak boleh nak makan dah lah sebab dah malam kan. Cuma Nana nak tunjukkan dia punya tekstur, dia punya rasa, dia punya apa tu kata orang tu, tekstur makanan itu. Nampak tu? So you all boleh tengok dari dekat, jarak dekat nampak tu. Ui. Ni Raya Natah saja tau. Dia makan gitu saja. Ini bolehlah kalau korang nak bawa, nak bawa pergi mana-mana, nak bawa balik kampung ke kan. Macam yelah kalau korang balik kampung kan, takkan nak tangan kosong. Belilah something untuk bawa kat mak, ayah kat kampung kan. Macam tu saudara mara hadiahkanlah sambal paru ni. Kotak pun cantik, ada muka Nana kan. So proper lah kalau nak bagi hadiah ke. Macam tu. Boleh beli banyak-banyak kan. Sebab kadang-kadang kan diorang ada masa kan, macam mak kita malah nak masak. Kadang duduk seorang ke, duduk tiga orang je kat rumah. So dia malah nak masak. Jadi standbykanlah dia beli sambal paru ni. Sambal paru goreng belada. Dapat pahala. Dapat pahala mengalir. Kan kita happy kan. Parent kita dengan belikan mereka hadiah, bagi kat jiran-jiran, menyantuni jiran sebelah, bagi. So beli sekarang, beli sekarang sebab harga dia tengah murah. Sambal paru ada dekat ofis. Apa ni, tak sempat baca lah, laju sangat dia terturun. Okay, tak apa. Hai, selamat malam Nana. Awalnya tidur. Siapa bakal suami Kak Nana tu? Bila pula Kak Nana ada suami eh? Bila pula bakal suami? Boyfriend pun tak ada, dek. Bawa bekal tengok GV. Betul juga. Sebab nanti kan korang tak sempat je nak makan dulu ke apa kat dalam GV tu. Siapa yang datang tu kan, dia orang datang awal, nak dengan jam lagi. Kalau lambat, korang lambat dah masuk nanti sekarang. So sementara tu makan, bawa ni tapau nasi, makan dalam kereta dulu, senang. Berapa sambal, harga sambal paru ni? Harga dia RM20.90 je. Kalau tak, harga dia RM24.90. Betul tak? Siapa yang terliur tu cepat-cepat beli, tak rugi pun. Memang kalau makan ni boleh buat nasi goreng paru tau. Contohnya kalau misalnya malam tu makan tak habis kan, besok tu nasi ada, korang terus masukkan je lah sambal paru ni dalam nasi goreng tu. Sedap tau. Kita ada buka COD juga. COD. Alamak, share tu kenapa 64 je?
Selalu share kat Nana 1000 tu. Patutlah hari ni tak ramai yang tengok. Selalu live kat Nana ni ada 10,000 orang tengok tau. Tapi ada 1000 tu, Alhamdulillah. Patutlah, tapi 1000 ni lah yang stay. Yang stay tengok sampai habis eh. Nana kahwin lah Nana. Alamak, macam mana? Belum sampai jodohnya. Baru balik kerja. Oh, ada juga yang baru balik kerja eh. Pukul 11. Dan repeat 3 kotak katanya. Terima kasih. Sold out dah. Betul ke sold out? Sold out dah ke ni? Mother Nana dah sold out ke tu? Nana tolong jadi juara. InsyaAllah, insyaAllah. Doakanlah kita. Kalau ramai yang doakan, ramai yang cakap, kita aminkan. Mana tahu jadi kenyataan. Kita mana tahu. Kan? Dah sold out? Dah sold out eh? Mana Nana dah sold out ke? Kak Nana jangka, Mother Nana pun dia pun dah pening. Sebab order terlalu banyak masuk. Adalah katanya. Ada. Juara GV. Ui. Juara GV. Memang betul pun saya juara GV 2 kan. Kenapa eh? Nampak tak nampak macam 38? Nampak macam mana eh? Takutlah. Nampak kertu ke? Umi Ahmad. Pedas ke tak? Sambal ni tak pedas sangat. Tadi Ryan makan macam tu je. Dia tak pedas sangat. Nampak remaja. Thank you. Alhamdulillah. Siapa tu yang dah done order? Nampaklah. Sempat. Sebiji macam Nana katanya. Mama Oyen kata, done order. Terima kasih Mama Oyen. Kasih. Semoga Kak Nana bakal juara GV 10. Terima kasih. Amin. Amin, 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 amin. Kita tak boleh. Kucing kita dah tidur. Kak Nana tak boleh nak bawa dia. Sebab dia dah tidur. Tapi dia mengamuk kalau kita kacau dia. Waalaikumsalam. Ayuh, siapa-siapa yang baru masuk tu. Saya tengah terfikir macam, apa yang Nana jual ni? Sebenarnya Nana tengah jual sambal paru Nana ni. Sambal paru goreng belada ni. Sambal yang Nana, resepi Nana sendiri. Sambal ni adalah sambal ready to eat. Tak payah masak. Buka-buka saja dah ready to eat. Tak usahlah nak dipanaskan ke. Tapi kalau you all suka panas, silakan. Cuma Nana suggestkan tak payah panaskan lah. Sebab senang. Kita nak semua nak cepat kan semua. So kita dah bagi yang mudah. So you all just makan terus. Tak payah tumis-tumis ke apa ke. Terima kasih Mazhar Rezwa. Terima kasih atas doa awak. InsyaAllah. Leo dah tidur, esok dia sekolah. Betul. Makan laksa kak? Oh, of course. Oh, tak boleh sekarang Nana tak boleh makan laksa. Pedas. Sorry. Kak Nana, mak kita kata lagu sepi akan nyanyi semalam best. Terima kasih. Kirim salam kat mak awak. Kak Nana tak pergi ke hari usahawan Ryan. Kak Nana tak boleh nak pergi sebab Kak Nana ada GV masa tu. Oh, dah lah esok ada kelas joget. Kelas joget. Suka calobang kata pergi kelas joget. Nana kena jaga vokal. Betul. Betul lah Bajek. Nana jaga vokal sekarang tengah cleanse vokal Nana. So Nana kurangkan makan pedas. Kurangkan makan minyak. So kalau you all tengok kat Nana makin slim tu adalah sebabkan kat Nana semua benda tak boleh makan ya.
Siapa tu, boyfriend kakak ke? Mana boyfriend? Tak ada boyfriend. Kak Nana single. Kak Nana mama kita, kita doakan Kak Nana every time after solat. Dia lah yang terpaling dia pun. Ya Allah, comelnya. Terima kasih. Terima kasih. It's Nur. Thank you so much. Tahap kepedasan sambal ni hanyalah 5 daripada 10. Di tengah-tengah. Berapa gram? Sambal paru ni 180 gram. Jadi kalau beli, boleh tahan 2 tahun tau. Boleh tahan 2 tahun. Bolehlah simpan dekat dalam room temperature saja, tak payah masuk dalam peti ais, okey? Ayuh, siapa yang baru join tu bolehlah dapatkan sambal paru Nana dengan harga yang murah. So Arman kata dia pun dah order. Done order. Thank you Arman. Wow. Kita kadang-kadang tak sempat nak baca, minta maaf eh. Kalau Kak Nana tak baca tu, korang repeat balik soalan ya. Semoga dimudahkan segala. Terima kasih Nazira. Yang kejap. Mother, yeah. Assalamualaikum Nana, saya dari Brunei. Hai aku dan Allah. Masya Allah. Ngantuk dah tu, biasa. Itu hobi Kak Nana. Menguap, itu hobi Kak Nana. Jangan risau. Menguap tak semestinya mengantuk ya. Kadang-kadang menguap tu dia macam exercise. Exercise muka. Eh, kalau menyanyi, memang menguap tu diperlukan tau. Haa, latihan vokal lah macam tu. Diperlukan. Kalau nak nyanyi lagi tinggi, lagi kita kena menguap. Macam tu. So, Kak Nana, sebab tu Kak Nana selalu menguap tu untuk macam latihan supaya kalau nak nyanyi lagu tinggi, senang. Jadi, korang abaikan je lah Kak Nana menguap tu bukan sebab ngantuk. Ya? Haa, betul. Macam saya menguap sebab dia nak makan kak. Oh, semalam sorry kat expo tak ada. Kita ada, semalam kita ada. Eh, semalam hari apa? Ahad ada. Ni akak yang penyanyi tu kan? Betul, betul. Akak yang penyanyi tu sambil-sambil menjual sambal. Okay, sambal ready to eat. Ha, jadi siapa-siapa bolehlah beli untuk mak ke, untuk family ke, untuk kawan-kawan. Itu dia, itu dia. Berapa ni? Bila tidur? Kejap lagi Ryan pergi tidur eh. Kalau letak luar peti lama boleh tahan. Kalau luar peti, kalau tak buka lagi boleh tahan 2 tahun. Kalau dalam, kalau misalnya dah buka, dia kalau macam experience lah, sehari tu boleh je makan lagi. Sehari 2 hari boleh lagi. Review orang yang makan. Maaflah si Ryan ni dia pemalu ya. Bila buat TikTok video dengan kawan dia berani pula. Dengan mama dia bukan main, malas-malas gitu. Ryan jual mahal. Chorus sikit sih sebelum saya nak tidur. Chorus lagu apa? Dah malam-malam ni dek. Akak ni tak larat dan nak nyanyi malam-malam ni. Ha? Wow, Ija kata dah order sebab Ryan je. Sebab Ryan eh. Itulah. Sebenarnya favourite dia ni. Mamanya ada anak angkat. Berapa gram sepaket? Okay, Salha. Yang ini 180 gram sepaket. Okay. So boleh makan dalam 2 orang macam tu. Okay, siapa yang nak tidur tu good night.
tidurlah dulu, tak apa. Nana, woi. Tak tengok Gegar Vaganza ke? Woi ni aku. Siapa tu yang woi-woi tu? Kak Nana pernah marah ke? Pernah lah, dek. Cuba buat Kak Nana marah. Kak Nana marah je. Maaf lah, tak sebab baca eh. Dia macam laju betul. Mata tak ngantuk. Ini adalah mata macam mata yang tak ada makeup. Memang macam tu lah kan. Dah banyak kali repeat. Memang sedap. Thank you. Special lah mata Kak Nana ni. Salha kata done payment. Thank you. Tak. Kak Nana tak penat sebenarnya. Tadi yang kata Kak Nana nampak penat. Kak Nana tak penat. Kak Nana hanya tak make up je. Muka kalau tak make up, muka korang cukup orang tengok kat cermin. Kalau tak make up kan, dengan make up kan beza sikit kan. Make up kita dah letak eyeshadow, ada color-color sikit kat mata. So dia besar lah, galak. So bila tak ada apa-apa, dia akan nampak macam mengantuk lah. Tapi sebenarnya tak pun. Okay saja. Tak make up lagi nampak muda, ya ke? Ya Allah, bangga betul lah Kak Nana. Sedap make up vokal tu. Siapa pula make up vokal? Ada yang make up vokal ke? Korang ni biar betul. Alright, siapa you all? Kak Nana nak tutup kedai. Nak tutup kedai. Siapa yang baru masuk, boleh tekan terus dekat beg kuning. Okay, tekan kat beg kuning tu. Beli sambal paru ni. Sambal paru ni harga dia daripada RM24.90 jadi RM20.90 je. Ha. Bukan senang tau nak dapat harga macam ni. Sebab selalunya sambal paru Nana ni kalau Nana buka je dekat dalam apa ni, dalam TikTok ni akan sold out. Jadi sementara kita dari stok ni, you all boleh cepat-cepat order. Kalau order hari ni sampai dia lagi 2 hari macam tu. So korang boleh lah makan, beli banyak sikit buat stok gitu. Buat stok kan. Mana Ryan? Ada je Ryan tu. Wow, Saitika kata dia dapat harga murah eh. So mana korang yang baru first time beli tu, korang akan dapat harga lebih murah tau. Lebih murah daripada harga yang Kak Nana bagi ni. Good luck Nana. Okay, terima kasih. Kita jivi-jivi juga kan. Sambal kita jual juga. Kak Nana ni memang begitu. Suka meniaga. Pedas tak? Tengok si Ryan. Dah makan dah banyak kali dah. Makin lama makin sikit sambal paru mama dia. Mau kaya makan pun. Nampak tu. Daripada penuh tadi dah tinggal sikit lah. Sebab si Ryan... Lalu je makan. Orang Singapura kalau nak beli macam mana? Okay, orang Singapura boleh DM Madinana please. Ryan makin kurus. Wow. Dia memang makin kurus sebab dia jalan 13,000 step tau. Banyak tak? Tu yang dia kurus tu. Dia rajin jalan macam tu. Ryan umur berapa? Ryan umur 15 tahun. Dia pergi mana 13,000? Yelah, dia pergi sekolah. Kat sekolah kan aktif. Sukan lagi. Berjalan lagi kan? So dapatlah 13,000 tu. 13,000 tu kalau dia ada banyak event kat sekolah dia, dia hulu kilir. Banyaklah dapat. Dia aktif sukan outdoor ke? Mama cakap ayam punya step 13,000. Dia cakap dia pergi mana banyaknya step.
cakap lah Ryan kat sekolah lah. Ada sukan. So dia orang tanya Ryan sport aktif ke? Jangan berjalan sekali. Ryan suka berjalan. So berjalan tu kan bagus. Like, untuk membuatkan kita punya stamina tu lebih strong, lebih kuat lah kan. Ryan macam abang senior dah. Ryan pandai apa? Berenang, pandai. Dia suka renang, pandai. Suka dia club chess kan Ryan? Club catur kan? Tu pun malas nak main. Bosan lah. Tak baik macam tu cikgu Ryan dengar tau. Apa tu? Cikgu tengok Ryan ni, dia kata macam tu. Tak baik. Cikgu Ryan tak kenal Ryan mah, cikgu chess tu. Ya. Sudah. Ryan. Apa ni? Dah makan sambal ni memang sedap. Apa? Tak tahu, sempat baca sekejap eh. Dah makan sambal ni masa sangat kena buat stop. Ya, yeah, betul. Benar. So, ramai yang dah beli nampak. Dan 2 pack. Terima kasih. Nailan. Sorry lah kalau tersalah apa. Sebut nama ke apa. Minta maaf eh. Boleh makan tu dengan nasi ke Kak Nana? Tak perlu panas. Ah, kejap. Tak perlu masakkan. Betul. Tak payah masak dah. Beli ni awak terus makan eh. Tak payah nak goreng ke apa ke. Dia datang macam ni. Dah siap. Yeah. Dudu. Okay, korang boleh terus je makan. Tak payah nak masak-masak banyak-banyak kali. Tak payah. Inilah maksudnya lauk yang paling mudah ya untuk korang sediakan sebagai seorang ibu dan maybe student-student ke kan yang duduk rumah sewa ke apa ke kat college ke kan, bawa lah ni kan. Kadang-kadang korang kan tak boleh nak masak sangat, masak nasi boleh lah kan. Beli banyak-banyak ni, beli banyak-banyak. So, cara penyimpanan dia, simpan saja dekat room temperature pun boleh selagi tak buka. Dia tahan 2 tahun. Lama tau. Oh, for Brunei. Orang Brunei kalau nak beli, orang Brunei boleh DM kita. DM Mother Nana, ya. DM Mother Nana. Bukan DM Nana. Kalau DM Nana kan, Nana tak baca. Bukan tak baca apa, kita memang dalam Nana punya tu, bisnes Nana adalah Mother Nana. So, apa-apa pertanyaan pasal Mother Nana, boleh tanya dekat Mother Nana punya TikTok. Eh, Caim. Okay, nanti Mother bawa this week, okay? InsyaAllah untuk Caim, everything for you, Caim. Dah lah makeup Kak Nana cantik semalam, semua orang suka. Terima kasih Caim. Love you. Caim makeup letups katanya. Caim makeup nombor satu. Caim dengan Kak Nana sama ya. Sama-sama nervous. Macam dia yang nak nyanyi, aku yang nak nyanyi, dia yang nervous. Aduh, kelakarlah Caim. Siapa yang ada orang sekeliling Kak Nana, mesti dia pun nervous juga. Thank you korang. Yes, Syaim. Love you. Kak Nana lawa sangat semalam. Terima kasih. Thank you, Ilya. Thank you so much. Farin. Okay, Farin. Hi, Farin. Farin, is it? Sebab kadang-kadang tak nampak nama you all. So, Kak Nana takut salah pronunciation. Thank you Isnor. Alhamdulillah. Kak Nana cubalah. Oh, hi Jepun. Wah, speaking Mak Saleh eh. InsyaAllah. Terima kasih semua yang bagi komen yang positif. Terima kasih banyak-banyak. Selalunya Kak Nana akan ambil yang positif tu sebagai pemberi semangat lah kan. Hai Bella daripada Limbang, Sarawak.
Ah, Merkin bagi hadiah dekat Kak Nana ke? Oh, thank you Merkin bagi hadiah dekat Kak Nana. Betul ke ni? Oh, Merkin. Oh, thank you so much. Merkin betul ke ni? Merkin tipu-tipu tu. Ah, Merkin dark web. Okay. Okay, no problem. Tak apalah Merkin ni olok-olok pun. Mungkin nama dia pun Merkin juga. Ha, gitu. Kadang saya sentiasa buat yang terbaik. Oh, nak baju emas. Nak baju emas. Baju tu special, okay. Baju tu kalau bawa pergi pajak gadai ya, laku tu. Sebab gold semuanya, kan? Oh, nama saya Gani tapi orang panggil saya Merkin. Oh. Siti Nurina fake. Eh, tak mungkinlah Siti Nurina fake, dek. Dengan suara pun tahu betul, ha? Kita tak fake awak. Ah, ni macam green screen. Green screen? Taklah. Okay, berapa berat paru ni? Paru ni berat dia adalah 180 gram. Terima kasih adik, adik-adik yang bagi hadiah kat Kak Nana tu comelnya. Terima kasih tau. Ah, baru nak cuba. Cubalah. Okay, korang kena cuba sambal paru ni sebab berbaloi sangat kalau korang beli. Kak Nana kalau bawa sambal ni pergi Singapore kan, mesti sold out. Sebab sambal paru ni memang bila kita bagi rasa je, orang terus beli. Tak payah cakap banyak. So bukanlah sebab Nana cakap sedap kan, tapi memang orang yang cakap sedap. Bila bawa pergi Singapore, kita selalu bagi tester kan. Cuma korang kat Nana tak boleh nak bagi tester sebab kita di alam maya ya. Secara online macam mana nak bagi tester kan. Tapi korang kena try. Sebab kalau try, mesti korang nak lagi. Sebab ramai gila yang kat Nana punya repeat customer. Ha, nampak tu? Tak terkira dah berapa kali repeat kat Nana punya sambal paru. Jadi, korang order banyak-banyak kan. Sementara kita tengah buat discount, kita bagi happy hour ni kan. Sebab saat lagi Kak Nana nak tidur, Kak Nana akan off live ni. So, harga dia akan jadi back to normal price balik kan. Right, so dapatkan segeralah. Baju sambal paru ni tak rugi beli. Nanti korang boleh bawa pergi travel. Lagi pun bukan mahal pun, RM20.90 je kan. Gaji pun dah masuk. So alah, tak rugilah. Murah je RM20.90. Oh, ini bukan sambal daging rendang. Ini adalah sambal paru. Tapi dia memang macam macam rendang sikit lah kan. Sebab kalau dia gelap macam tu kan. So Nana pernah makan dengan lemang. Memang jadi, memang sedap. Oh, thank you Amir hantar hat dekat Nana. Thank you so much. Yeah, thank you Amir. Sambal sambal ni dia tak adalah garing ya, dia lembut. Sebab Nana buat untuk orang yang tak ada gigi pun boleh makan. Ha, macam tu. Thank you Dia. Dia dah dan order. Terima kasih. Rupa dia macam penyanyi Siti Nodiana lah. Yes, AA ready to eat ke? Betul. Dia ready to eat, terus makan. Tak payah dah korang nak goreng ke apa, just terus makan saja. Thank you Cahaya Hidup, dia kata dia dah dan order. Thank you so much. Betul.
Kalau panaskan pun boleh. Boleh makan. Kalau panas, kalau you all suka panas, you all boleh makan. Tahan berapa lama? TikTok FYP. Tahan 2 tahun. Kalau you all beli, kalau suhu temperature, temperature, room temperature, dia boleh tahan 2 tahun lah. Kalau dah makan, dah buka, boleh je. Like, macam sehari 2 tu, korang boleh habiskan lagi lah. Masih sedap lagi lah. Terima kasih Fatihah katanya. Malam semalam Nana nampak cantik. Terima kasih. Kak GV boleh promote sama baju baru Kak Nana. Tak boleh lah dia. Bawa sama baru naik atas. GV. Saya dah 5 kali order. Memang sedap. Terima kasih Nur Aliza Anoy. Ah, tu dia. Ni bukan Kak Nana yang cakap ya. 14 cat. Paru tu keras ke? Tak, tak keras. Dia lembut. Dia bukan garing tau. Kita masak dia dengan lembut. Kita masak lama. Supaya yang tak ada gigi pun boleh makan juga. Saya dah 4 kali repeat. Sedap. Tengok siapa tu. Siapa yang cakap 4 kali repeat tu? Syafiah. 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 Dia kata dah 4 kali dia order. Ni pun makan dengan makan dengan ketupat palas. Nazira kata. Kena try. Betul. You all kena try. Kalau untuk student college. Sekejap. Tak sempat baca lah. Kalau untuk student college sesuai tahan berapa lama? Dia sama je untuk student college ke untuk siapa-siapa je yang beli. Dia tahan 2 tahun. Kalau room temperature. Gitu. Thank you Mami Wana. Dah dan beli sambal Nana. Thank you so much. Salihah kata kalau beli satu tak cukup guys sebab ketagih. Nampak. Kak Nana tak pernah. Kak Nana memang duduk rumah tak make up. Macam ni lah rupa dia. Tak lalu kan korang nampak kan muka kan Vogue. Seketul apa eyeshadownya kan. So hari ni tak ada eyeshadow. So macam kosong. So korang akan nampak macam mata tu penat sikit lah kan. Tapi sebenarnya tak penat pun. Gitu. Sama-sama dari Sabah. Orang Sabah pun ada join hari ni. Thank you so much. Thank you. Orang Brunei join. Orang Singapura pun ramai join. Apa dah sifat Nana lawa? Ya ke ni? Cakap betul. Okay, thank you Nina. Nina pun dah order katanya. Wari tak makeup lagi lawa. Terima kasih. Terima kasih Nazira Ayah. Okay, Kak Nana bagi lagi 10 minit saja lagi. Boleh? 10 minit pula. Tadi 10 minit. 5 minit je. Sebab Kak Nana dah nak close order. Kak Nana dah mengantuk ya. Kali ni betul dah mengantuk. So, Kak Nana pun nak tidur. Jadi, happy hour kita masih lagi berlangsung selama 5 minit sahaja. Okay. So, cepat je. Sebab Kak Nana dah nak end apa? Live ni sebab dah pukul berapa kan? Dah pukul 11. Ya Kak E. Shilip. Ha? Shilip. Ya. Rina kata done order. Terima kasih Rina. Love you Rina. Love you Rina. Akak ni doktor ke? Kenapa pula akak doktor?
nampak macam doktor kan, nampak macam apa muka kat dalam macam doktor kan, nampak macam terpelajar lah gitu kan. D&D Car Wash. Wow, D&D Car Wash pun dah done order, terima kasih. Baju kali doktor. Pandailah kalian. Baju kali doktor, doktor ke kali putih? Nak tujuh lagu boleh? Alamak. Nak tujuh lagu pula. Boleh boleh, awak tulis je, nanti kita baca. Kita lagi buka lagi 5 minit je. 5 minit berarti Kak Nana nak tidur. Okay. Oh, okay, faham. Muka Kak macam Siti Nordiana. Hai, orang Singapura. Orang Singapura dan Brunei, jangan lupa kalau hendak beli, boleh DM kita dekat Mother Nana tu. Mother Nana, cari nanti kita orang sekarang search Mother Nana. And then you all boleh beli dekat situ. Maknanya boleh DM kita punya staff lah. Okay, another 3 minutes you all. 3 minit lagi Kak Nana nak close order dah ni. Bila Kak Nana training GV? Starting from tomorrow, Kak Nana dah training GV. Okay. Terbaju doktor untuk operation theatre. Oh, ya ke? Okay lah. Oh, ada yang baju kali ni eh? Okay lah tu. Nana pasti juara GV. Amin. Orang Felda hadir Kak Nana. Hai. Okay, cepat cu all. Kak Nana nak end order. Kak Nana nak close dah harga. Harga RM20.90 ni. Sebab saya Kak Nana nak tidur. Yes, Alia Adam. Thank you. So, mana yang masih add to card tu, cu all boleh terus buat bayaran. Sebab kalau lambat-lambat buat bayaran, nanti tiba-tiba Kak Nana dah end live, harga dah jadi back to normal balik. Alright. Okay, lagi 2 minit saja, 2 minit saja Kak Nana dah nak end live ni. So masih sempat lagi kalau korang nak beli ke apa ke, boleh beli sekarang lah. Okay, mana nak tidur tu, pergi tidur. Tak payah tunggu Kak Nana, you all tidur dulu. Gitu. Dia suka kacau mama hari tu. Bye bye, good night everyone. Okay, good night. Okay, terima kasih. Terima kasih pada semua yang join live Nana. Kak Nana pun dah nak end live. Thank you so much. Okay, love you. Nanti Kak Nana live lagi. Bye bye, good night.